Bisnes ni boleh disertai oleh semua lapisan kanak-kanak boleh. Nama saya Nur Hawa, saya asal Meru, Kelang. Apa yang mendorong ialah saya rasa berminat dengan konsep Ecopash. Bila yang saya dapat ialah cara untuk lebih kreatif, memilih lebih banyak lagi idea untuk Ecopash. Kursus ni boleh disertai oleh semua lapisan, kanak-kanak boleh, jaya industri boleh, semua lapisan boleh. Penerangan yang sangat jelas, kids campus terbaik.